Ketika isteri saya hamil, ibu saya berasa amat khuatir kerana kami merupakan vegetarian. Beliau bimbang anak kandungan kami kekurangan nutrien. Mujur seorang kawan memperkenalkan Elkin Spirulina kepada kami. Kami amat meyakini Elkin Spirulina. Maka isteri saya mengambil 100 biji spirulina dalam sehari. Kesihatan beliau amat berbeza daripada wanita mengandung yang lain yang sering mengadu keletihan. Isteri saya amat bermaya dan bertenaga. Ketika anak kami dilahirkan, ia seberat 3.4 kg. Apabila saudara mara melawat anak kami di hospital, pasti kami memberitahu bahawa bayi kami ialah bayi yang terbesar di bilik asuhan. Pada hari pertama ketika jururawat mengajar kami cara untuk menukar lampin, apabila jururawat mengangkat kaki anak kami, ia berupaya untuk mengangkat punggungnya sendiri ke atas. Ketika dalam tempoh berpantang, ia juga berbeza daripada bayi yang lain. Lehernya lebih kuat. Ia mampu untuk mengangkat kepalanya ke atas. Contoh lain ialah anak kakak saya. Apabila membandingkan kedua-dua kanak-kanak, dari segi keupayaan pembelajaran, rangka tulang dan tenaga mereka amat berbeza. Maka para ibu bapa di luar sana, jika anda inginkan anak yang lebih sihat, pastikan anda mengambil Elkin Spirulina. Terima kasih.